Nak main game. Mai sini nak tengok dia tak? Ambil tak apa mas panggil. Panggil ah ambil lah. Ha ambil lah simpan. Siapa ni? Kamera. Betul ke dia guna Safi? Apa ni? Ah, tak ada game dua ni je. Apa ha? Ni? Ya, kat situ ni eh. Apa ni? Video kamera. Ha? Kamera. Nak charge tak? Dah start lah. Ni macam mana nak charge tu? Tak adalah, cucuk je kat komputer. Tapi nak kena buka software, lepas tu barulah boleh bercakap dengan orang pakai video call. Macam mana? Tak boleh. Ni untuk video call. Cakap pakai video. Video call. Esang guna?